Dulu kamu pun tinggalkan tunang sebab duit. Aduh. I tak tahu nak cakap apa. Tak apa tu, Pak Syaku, you tekan je kat situ, beli 10 terus. Aduh, lawaknya. Okay. Okay, dah? Jap. Nak buat eyeliner. I nak gelak lagi. Tapi I nak buat nak buat eyeliner sekejap eh. Okay, sambung. Gatox ni itulah. Okay, Gatox ni dia membuang lemak-lemak. Lemak-lemak. Apa ni? Aduh, sekejap ya. Okay. Dah eh? Okay, done. Kita sambung sekejap. Oh, mak kau. Tolong ambil tu. Okay. Kita sambung sekejap 10 minit. Lepas tu, I dah nak kena pergi tau. Sekejap, I letak ni semua kat sini. Okay. Lemak? Oh, cuba buka ni. Boleh lah, dia tak ada. Okay dah. Okay. Dia macam melekat je bila mata ni. Okay. Okay, kita sambung 10 minit. Lepas tu, I have to go, okay? Okay, yang ini lulus KKM. No problem. Ha, no problem. Kena bersenam ke? Okay. Kalau ikutkan Sarah, Sarah memang pergi gym lah. Yang lain kalau tak nak pergi gym tak apa. Tapi kan kalau pergi gym kan bagus. Okay. Itulah, tak payah layan. I gelak lagi best. Sebenarnya dia nak meroyan, tapi dia tak tahu nak vent dekat siapa. So dia pun buat fake account, lepas tu dia komen dekat sini. Tak apalah, tulislah apa awak nak tulis. Janji awak bahagia. Sebab kita busy wak, kita dah sekarang ni dahlah sambil-sambil buat live. Lepas tu nak pergi apa? Nak pergi press conference sekali. Ha, tak apalah. Satu botol tak boleh sebulan. Kalau satu botol, dia satu botol dia boleh 10 hari saja. Kalau you ambil everyday lah. Ha, kalau you ambil everyday. So satu hari satu. Satu hari satu, so 10 hari. So kita ada Berryful, kita ada Gatox. So yang ini untuk detox, bagi you pergi toilet. Okay, bagi you membuang. Okay, so yang ini top up. Yang ini top up bila lemak-lemak you. Okay, bila lemak-lemak you tak nak juga go away, so you need to take this. Aduh. Apa ni?
Aku dengar cerita so nak kahwin satu lagi tambah jadi tiga. Aduh lawak lah. Dia nak kahwin 10 pun tak kisah awak. Tak, sekarang ni kenapa you macam you kenapa sekarang ni you macam tak puas hati? Apa kata Tupac Shakur, you pergi kat Inayah Beauty. Ah, okay. Apa kata Tupac Shakur, you pergi dekat Inayah Beauty. Lepas tu, you sign up jadi affiliate. You tahu tak, kalau jadi affiliate, sambil you bercakap, you buat live, you promote produk Inayah Beauty, you boleh dapat commission tau. Dalam sebulan, you boleh dapat, kalau you rajin, macam you rajin sekarang reply komen ni, dalam sebulan you dapat RM10,000. Tak nak ke RM10,000 Tupac Shakur? Ha. Siapa nak bagi RM10,000? You buatlah. Ha. Sebab I tengok you rajin sangat komen kat sini. You kena pergi sign up jadi affiliate tau. Pergi sekarang sign up, sign up. Dan siapa-siapa pun boleh sign up juga. Kalau korang rajin buat apa? Live hari-hari, macam you rajin komen kat sini kan, tanpa mengenal erti penat, boleh dapat RM10,000 sebulan. Siapa tak nak bagi? Eh, best tau, dapat komisen. Cakap je. Ha. Ha. Lepas tu kita orang semua masuk live you. Ha. I baru je makan tadi. Tadi I makan big breakfast. Tadi I makan big breakfast. So sekarang ni I tak rasa lapar. Jom kita ramai-ramai support Tupac Shakur. Kita join, kita beli, kita tekan beg kuning dia. Macam tu. Ha. Okay, so jangan lupa, okay, lagi 5 minit Sarah nak end lah. Lagi 5 minit. Tupac Shakur, you mengumpat I ke sekarang? Kenapa I batuk eh? Okay, lepas tu. Okay. So jangan lupa, okay, yang ini you ambil pagi. Pagi, okay? Yang ini you ambil malam. Ah, tak ni apa kai? Apakah ni? Apakah inner neck? Ha, tu. Yang ni atas ni ha, double chin aku ni. Dalam pantang sangat. Dalam pantang sangat-sangat menggalakkan. Dalam pantang sangat-sangat menggalakkan sebab dia boleh bagi awak kurus. Dan dia tak mengganggu pun awak punya breastfeeding. Kecuali yang ini, bila awak ambil yang ini, okay, awak ambil yang ini, awak kena tunggu 2-3 hours baru awak boleh breastfeed. Sebenarnya tak rugi tau. Apa, tak rugi tau awak jadi affiliate. Bukan setakat Tupac Shakur tu sahaja, yang lain-lain pun boleh. Awak live hari-hari, awak promote, awak letak beg kuning kan. Yang mana yang rajin tu, tak ada kerja, yang suka bercakap, yang suka berkomen. Lepas tu, bila orang beli, awak boleh dapat komisen tau. Awak boleh dapat komisen. Siapa nak bagi kat awak duit? Awak duduk je kat rumah, awak bercakap, awak live, dapat duit. Betul tak? Boleh, I boleh tolong ajak, I boleh coachkan you. Ha. Lepas tu, kita semua ramai-ramai lah kat dalam ni, kita support kan. Ha. So, daripada awak jadi hater saya, komen kat sini, saya boleh bantu awak untuk jadi kaya dengan duit sendiri. I boleh coach you, no problem. Gitu. Kan? Tak apa, tak apa. Benci-benci I, tapi I ajar you jadi kaya. Ha, gitu.
Jangan malu nak live. Jangan malu nak live. You buat sikit-sikit, sikit-sikit, sikit-sikit. Nanti lama-lama you dah biasa. You bercakap je. Apa ni? Benci tapi kaya. See? Lepas tu I dapat pahala. I tolong you dapat duit. Tak nak ke? Jadi affiliate ni. Jadi affiliate ni tak merugikan. Tak merugikan. Alah, you sokong dia. You sokong dia, sokong lah. You tak perlu sokong I. Tapi I nak bantu you untuk menjadikan you kaya. You tak nak ke? Tak nak sudah. Rugi tau. Rugi tau. Tak. Tak perlu sokong I. I nak bantu you untuk mendapatkan duit. Duit sendiri. Ha. Dengan menjual Inaya Beauty sahaja. Bercakap sahaja. Saya tak boleh buat live, tak cukup 1K. It's okay. You buat content. Always buat content. Ikut TikTok-TikTok yang terbaru, kan? Akazila Wahab ni pun. You mesti pandai IT sebab you boleh buat fake account and then komen-komen dekat I punya TikTok. So dalam masa yang sama, you jadi affiliate Kazira Wahab. You jadi affiliate, okay? Boleh buat duit. Katakanlah kalau sebulan, let's say lah, sebulan busuk-busuk you buat affiliate, kan? You jadi affiliate Inayah Beauty ni. You dapat RM2,000. Siapa nak bagi you RM2,000? Kan? You duduk sahaja and then bercakap buat live and then dapat RM2,000. Tak nak ke? Daripada affiliate tu you dapat commission. You dapat commission daripada Inayah Beauty. Ha, macam tu. Baby baru sebulan. Apa ni? Boleh, bila kita ada ilmu, kita kongsi-kongsi. I bukannya kedekut ke apa, no problem, I boleh ajar, I boleh coach, okay. Lagi-lagi untuk housewife, okay, kita sama-sama, kita help each other untuk mendapatkan duit pocket untuk anda. Takkanlah you nak duduk rumah, kan? Yes, you suri rumah, no problem, tak ada masalah. I pun menjadi suri rumah dulu for 6 years, tapi ada duit sendiri, betul tak? Boleh, no problem. Nanti bila I live lagi, I akan ajar. Okay, I akan ajar korang. Kita sama-sama kongsi ilmu. Kita sama-sama help each other. Tak kisah lelaki atau perempuan, I boleh ajar. I bukannya macam like ada revenge against guys, tak ada. I boleh ajar. No problem. Kita sama-sama, kita nak buat duit sama-sama. Kita sama-sama kaya, kita sama-sama kongsi rezeki. Bukan I seorang, bukan dia seorang, bukan itu seorang. Sama-sama. Ha, okay? So kat dalam ni kita positif, kita bantu each other. Yang negatif pun kita cuba untuk positifkan. Don't hit each other, make money. Betul tak? Ha, gitu. Tak nak benci-benci, tak nak sakit hati. Paling-paling pun I saman je. Okay. Kepada followers I yang sekarang ni 3,000 yang tengah menonton, 3.3K tengah menonton. Okay, kita sama-sama membantu, sama-sama belajar how to make money, kan? Busuk-busuk pun you duduk kat rumah, you buat satu live, you boleh dapat 2-300. Siapa nak bagi dekat you 2-300? Adakah you nak duduk dekat rumah, tiba-tiba orang bagi you RM300? Tak ada, kan? You kena work hard. No one yang akan help you melainkan kalau diri sendiri you tolong you sendiri. So
dalam dunia ni tak ada siapa nak bantu you tiba-tiba. Tak ada. You kena bantu diri you sendiri. Ha. So, insya-Allah Sarah pun dah nak, Sarah dah nak pergi dah Sarah punya press conference. Malam ni Sarah akan live lagi tapi produk lain, okay? Kita sama-sama belajar macam mana nak buat duit. Dan jangan malu untuk bercakap dekat live dan jadi affiliate. Seriously, jadi affiliate ni tak merugikan korang. Seriously, tak merugikan korang. Korang duduk dekat rumah tak ada buat apa-apa, buatlah live. 2-3 jam pun buatlah. Lama-lama you ada the confident tu. Okay? InsyaAllah. I doakan kepada semua orang, semoga kita semua, urusan kita semua dipermudahkan. Dan kita sama-sama menjadi kaya raya supaya kita boleh kongsi rezeki dengan orang sekeliling kita. Dan supaya kita boleh membantu orang-orang di sekeliling kita. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Amin. Okay? Sentiasa positif. Sentiasa menyayangi satu sama lain. Sentiasa membantu satu sama lain. Sebab bila kita permudahkan urusan orang, Allah akan permudahkan urusan kita. Bila kita bantu orang, Allah akan bantu kita. Ha, macam tu. Okay? Okay, I have to go now. Thank you so much yang ada kat dalam live Sarah. Bye. Assalamualaikum.